Kau apa tahu? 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 Ano desu ka? Okay. Apa tahu live? Okay guys, macam lama sudah kita. Mungkin Mana? kamu Situ kah? Sana kah? Situ kah? Sana? Mana master? Mana saja. Okay. Master di sini. 私はトロブルで。Farish desu ka? Ano. Okay guys, macam lama sudah kami tidak bersiaran. Sebenarnya tidak juga lama, sebab sebelum kami menghilang selama beberapa bulan, sebulan ni. Kita menghilang kah? Menghilang lah kiranya. Okay. Untuk kita punya pandangan di kamera mungkin ataupun di video ada sejak Flan selalu upload. Betul. Jepun desu ka? Mount Fuji ya ko? Nippon dan Sebenarnya kami selama sebulan sebelum ini kami pergi mengembara di negara matahari terbit Japan, dan kali ini mission kami untuk mendaki Gunung Fuji, Fujisan. Adakah anda berjaya sampai puncak? Jangankan Gunung Fujiyama, ke Utopia pun Ku ikut kamu. Sampai ya? Sampai pergi atas. Apapun, mari kita mulakan dengan kita punya formal greeting bersama saya Farish Aziz. Saya Rahim. Tentunya dalam Kau apa tahu? Ataupun Kato, di mana Kato kami membicarakan perkara-perkara yang tidak spesifik tapi realistik. Yes. Begitulah. Okay. So pergi Mount Fuji. Mestilah. Ikut apa trail? Dia ada 4 trail tu Yoshida Trail, Subashiri Trail, Gotemba Trail dan satu lagi apalah whatever trail lah. Ikut apa trail? Kita ikut Subashiri Trail. Wow. Naik. Bukan naik Yoshida yang selalu orang naik Ya, macam itu kuda biasa-biasa saja, bro. Okay. Kita naik daripada Subashiri Trail, dari Gotembala kan. Lepas tu kita turun ikut Yoshida Trail. Ya. Dan dengar bermula tahun ini kalau mau naik Mount Fuji melalui Yoshida Trail ada charge. Selama ni free? Selama ni berapa? free. Sekarang 2000 yen. 2000 yen, ya. Okay. 2000 yen kalau kita convert waktu sekarang mungkin dalam 50 ringgit lebih ya. 60 sudah ya. Betul. Macam mana pengalaman menaiki Fuji? Seriously aku mula-mula aku ndak macam ndak berapa yakin lah sebab kita bukan ada training pun. Okay. Tapi since kau cakap kau kasih tengok video ada yang brother tu macam tidak berapa fit tapi boleh naik. Tidak berapa fit tapi boleh naik, and then ditambah lagi dengan sehari sebelum tu kita tengok YouTube ke, kita tengok video orang yang biasa-biasa pun boleh naik. Okay. Kau pun jiwa kau bilang adrenaline tu. Dan untuk pengetahuan kami tiadalah juga training kau bilang sebulan sebelum tu pergi naik Bukit Botak apa tidak. Ada training sikit-sikit jogging-jogging saya kan. Itu saja. Dan juga mungkin perginya kami itu dengan pace yang sama, geng-geng 40-an walaupun dia belum lagi 40-an. Tapi macam 40 sudah. Dan kami selalu psych diri kami sebelum naik. Guys, apa-apapun kita ikut pace kita. Betul. Jangan mau rushing. Perlahan-lahan enjoy the moment. Kalau Kalau yang macam terlaju sikit, it's okay. Kalau yang terslow sikit tu, it's okay. Yang penting jangan memajal. Kalau penat berhenti, Ya, betul. duduk minum-minum kopi sambil tengok view. Okay. Dan pastinya we will share the pictures lah. Kamu boleh tengok tolong upload pictures ni. Betul. Mau tahu lagi lanjut cerita kami naik Mount Fuji, kemana, di mana, boleh tengok di Kita punya social media Farish Aziz, Tora Bola, kami ada share di situ. Ya, betul. Tapi masa kau pergi tu, kau tak keberatan badan kah? Macam berat betul kau naik tu. Pastilah bah. Aku punya berat time tu berapa? Mau dekat 90. 90. Itu soalan saya tu. Enggak kan pasal naik Mount Fuji kau turun terus kau kurus. Kenapa kau kurus? Kurus kah? Kurus kah Belanda? Sama saya. Aku nampak kau kurus. Kita balik sudah 2 minggu dan selepas 2 minggu balik macam kau susut badanmu ni. Kenapa? Kurang sikit lah. Aku sudah cerita kau apa benda ni? Yalah, kau sudah cerita aku. Dia cerita saya masa kami nak climb Mount Fuji. Tapi biar dia lah sendiri cakap kenapa kau kurus. Tiba-tiba kau turun ni macam kurusmu ni macam kurus fit lah aku tengok. Kurus fit. Okay. Sebenarnya aku ada di suspek mengidap satu penyakit lah. Putus cinta? Ya, bukan.
Lama sudah tuh di PAS. Okay. Dorang suspek saya cancer lymphoma. Ya. Iya. Jangan kau buat main-main benda begini. Tidak betul, memang serius. Dia sebenarnya aku enggak perasan sebenarnya benda ni untuk makluman kamu semua kan aku enggak berapa enggak sedar benda ni terjadi. Dan aku enggak sangka pun yang sampai begitu sekali kan. Sebab permulaan dia ni aku sudah cerita. Aku tanya kau soalan. Aku tanya kau soalan. Pasal kau pun macam ragu-ragu, takut-takut mau bercerita. Jadi kita tanya. Kita mau cerita ini ke hari ini? Ya, saya rasa saya cerita pasal itulah. Oke. Boleh? Kau setuju? Oke, boleh. Dan untuk pengetahuan ini bukan untuk view, bukan minta simpati ke apa. Bukan tiba-tiba di hujung ada ini QR code. Iya, enggak. Tidak. Okay, so eksklusif guys. Kita bercerita tentang Rahim aka Tora Bola yang saya kenal sudah 3-4 tahun dan banyak kau cerita sama aku kan bang, yang personal yang kau nak cerita sama family dulu. Yes. Dan bila saya berada di Japan tempoh hari selepas kami naik Fuji, dan bila kami naik Fuji dia open up sama saya yang kemungkinan dia didiagnose dengan yang kita tidak ingini lah. Tapi it's not a death sentence sebab betul ada saja caranya untuk kita orang bilang tu cuba mengubati dan sebagainya. Okay, nak mau cakap banyak. First time kau kena ataupun simptom ataupun yang membuatkan kau pergi cek, apa yang terjadi? I remember masa puasa. Okay, bulan puasa hari tu kita like macam biasa. And then ada satu malam waktu selepas solat tarawih. Selepas solat tarawih aku sempat lepak lah, kopi-kopi dengan member lah, dengan kawan-kawan kan. And then all of a sudden tiba-tiba saya macam rasa tak sedap badan, tak selesa. Pengsan saya bang. Okay. Saya pengsan. Tak sedar lebih kurang macam kawan saya cakap macam dekat 1-2 minit juga. Okay. Masa ni di mana? Di tengah lepak makan tu? Di dekat tempat tempat lepak lah, tempat lepak. Okay. Tapi bukan di kedai mamak lah. Ada satu sudut untuk kami bercerita. Kawan aku time tu dorang main chess. Chess apa begini? Carrom. Main carrom. Jadi aku layan-layan juga kan. Tapi lepas tu aku tak berapa ingat sudah. Dan lepas tu aku pengsan. Dan dorang hantar aku. Kau pengsan di situ juga? Aku pengsan di aku minta antar pergi kereta. Oh, kau mau balik lah. Aku minta antar pergi kereta. Iya. Lepas tu kawan aku hantar aku naik motor dari tempat main carrom tu pergi kereta. Tu jatuh aku dari motor tu. Kau jatuh dari motor? Jatuh dari motor tu. Time tu aku berat badan. Kawan aku mau angkat pun tak dapat. Berapa kg masa tu bang? Bulan Mac tu? 93 lah lebih kurang gitu. Alright. Sebab bulan puasa tu tak berapa memberi kesan kepada penurunan berat badan aku. 93. Lebih kurang 93. Sekarang berapa kg kau? 80. 13 kg ya, within 5 bulan tu. Okay, lepas tu? Lebih kurang. Okay. Jadi aku tak tahulah apa sebab dia kan. Jadi bila pergi ke klinik aku dengar terkencing lagi kau dalam seluar time tu di bawah. Kau janganlah cerita pada sini. Okay lah, itu saya lagi tahu. Okay. Aku dah sedar aku terkencing yang betul. Aku saja mau CPP kau anda mau lepas sedih-sedih. Okay, lepas tu? Okay, aku terkencing. Kawan aku bilang aku terkencing. Aku nak tahu terbirak apa, aku nak tahu. Tapi lepas tu kawan aku hantar pergi klinik. Lepas tu doktor cakap mungkin aku dehydration, gastrik semua begitu-begitulah. Yes, pasal bulan puasa. Sebab benda tu biasa. Dia bilang ada aja yang jadi begitu. Alright. And then dia bagi ubat apa semua. So baliklah macam biasa kan. Macam biasa. And then minum ubat dan sebagainya. Tapi aku sedar macam 2 hari selepas tu aku perasan macam ada bengkak. Ya, macam ada bengkak kelenjar kan. Jadi aku pergi balik ke klinik. Aku kasih tahu doktor. Aku anggap mungkin sebab aku terjatuh tu. Aku terjatuh tu mungkin kena lah di mana-mana kan. Jadi doktor pun cakap saya bagi kau antibiotik, dia bilang. Jadi within 2 weeks nanti kita jumpa lagi balik. Tengok apa jadilah. Lepas tu kan raya bang. Raya apa semua kan. Antibiotik pun sudah habis. Tapi aku punya bengkak kelenjar itu masih ada lagi. Sakit ke tidak? Dia tidak juga sakit. Kau boleh aku tengok? Sini bang, ini besar ni. Okay. Jadi aku pergilah jumpa doktor balik. Same doktor. Doktor. Jadi doktor tu cakap kalau begini ni dia bilang tidak harapan sudah ni. Enggak bah. Kalau aku begitu doktor tu jangan aku flying kick dia kalau begitu dia bagi kau no. Enggak.
Iklan. Kau mau menghibur diri kan ni? Okey, lepas tu jadi dia bilang saya akan buat satu surat. Dia bilang kau terus pergi emergency. Dia cakap it's up to you, kau mau pergi hospital yang mana satu lah, dia bilang. Okey. Jadi kebetulan yang dekat sikit dengan tempat tinggal aku Hospital Queen lah. Okey. Hospital Queen 2 kan. So aku pergilah Hospital Queen. Alright. Jadi lepas tu bermulalah episod aku in and out hospital selepas tu. Masa diagnose pertama bila kau pergi Queen, bila doktor klinik sudah bagi itu surat reference letter, kau pergi. Apa reaksi doktor masa itu? Apa yang dia cuba sampaikan? Kah dia sudah tahu kah atau dia pun dah tahu macam mana? Okey, aku mau bagi tahu ni sebab dalam masa sama aku mau berkongsi semua supaya mungkin ada yang berpengalaman yang sama ataupun yang merasakan benda yang sama. Jadi ini lebih kepada awareness perkongsian mungkin supaya semua siapa yang ada simptom-simptom yang sama jangan biarkan lama. Betul. Pergi cek. Betul. Jadi aku sampai di emergency bang lebih kurang jam 4 petang lah begitu kan. Okey. Dorang ambil lah, dorang cek apa semua, ambil darah lagi apa semua kan. And then lepas tu dekat tengah malam sudah ada pakar turun. Dia kalau hospital biasanya pakar ni dia di tempat lain. Okey. Di atas kah di ni kan. Lepas tu kena cek aku bang, segala-galanya aku kena cek. Daripada atas sampai bawah. Okey. Semualah. Bogellah. Dia ada nurse time tu? Kena ketut gitu kan. Nurse ada time tu? Kena kasih lah sikit. Tutup lah. Senyum lah. Okey, lepas tu? Okey. So dia waktu tu dorang belum bagi apa-apa bagi apa-apa dorang punya dapatan lah. Tapi semua tu macam suspek lah. Okey. Dia bilang kalau situasi begini, dia bilang kalau limb ni selalunya kadang-kadang ketumbuhan tu ada yang ketumbuhan di luar. Lepas tu ketumbuhan tu dia bilang mungkin juga sebab TB. Okey. Okay, so TB. Okay. Yes. Tapi dalam masa yang sama dia tanya aku punya background apa semua. Untuk makluman kamu, macam bapak aku meninggal sebab kanser. Uncle aku pun kanser juga. Jadi ini semua dorang simpan lah dalam aku punya preskripsi itu kan. Lepas tu dorang suruh aku balik lah. Okay. So tapi dia orang tidak ambil sampel kah apakah masa tu? Waktu tu darah saja. Okay. Waktu tu darah saja. Okay. And then dorang set appointment lah untuk aku punya pertemuan seterusnya lah gitu. Okay. Tapi seriously personally aku tak rasa apa-apa. Okay. Macam okay. Aku cut kau di situ dulu. Okay. Sebab yalah kita mau tahu dan kita mau encourage orang macam kita bilang this is an awareness. Bukan mau minta kesian ke apa. We want everyone yang mungkin pernah melalui boleh share dia orang punya pengalaman, dia orang punya tips dan sebagainya, yang sedang melalui juga to open up lah benda-benda begini ni, benda yang sebenarnya macam saya cakap tadi it's not a death sentence. Ada benda yang insya-Allah boleh kita lalui dan perbaiki. So macam mana kau punya Noem bila kau dibagi tahu oleh doktor daripada klinik yang okay, saya bagi kau reference letter, mesti kau sudah bermain-main di fikiran kau, kalau sampai dia bagi reference letter untuk pergi emergency ni mesti something serious. Kan? Macam mana perasaan kau time tu? Adakah kau share benda ni dengan family juga ataupun kau simpan saya sendiri all this info masa tu? Okay. Ini dalam bulan 4 bulan 5 ni kan? Bulan 4. Lebih kurang bulan lepas raya. Okay, aku waktu aku pengsan tadi tu aku tahu bini aku memang aku cakap dehydration saja. Okay. Lepas sebab itu pun doktor ya betul. Lepas tu bila dia sudah kasih tahu tu aku ndak cerita banyak orang, aku keep di dalam diri saja. Sampailah dorang suruh pergi begitu begini, lepas tu slowly barulah aku cerita sama bini aku saja lah. Sama kawan-kawan aku cerita, tiada juga aku cerita sangat sama lah. aku pun kau begitu Yes. Sebab aku bukan kawan rapat lah, kita biasa-biasa saja. Ya, sebab aku bagi aku bila aku mau cerita ndak janganlah radio. Dah jual lama. Okey, benda tujuan dia. Okey, tujuan dia sebenarnya aku personally aku ndak mau orang tahu yang kalau aku sakit ke apa. Sebab bagi aku kadang simpati tu ya, tidak juga orang mau bagi kau simpati. Memanglah, tapi kadang-kadang orang kita ndak tahu. Kita ndak tahu kadang-kadang kita ni macam mau minta kesian lah, mau minta apalah. So aku ambil keputusan untuk tidak bercerita dengan siapa-siapa. Alright, faham. Itu aku punya ni. Okey. Menjawab persoalan kau kan? Ndak jawab. Pasal soalan aku lain, itulah ndak tahu macam mana kau boleh jadi lecturer. Soalan aku senang saja. Aku bilang perasaan kau bila doktor kasih tahu yang Encik Rahim kamu kena pergi emergency ni pasal kami tak boleh diagnose kamu di klinik.
Apa yang bermain di pikiran kau masa Aku tu? pun tidak apa-apa. Aku tidak rasa Positif feeling lah. apa-apa positif sih. Kau ni And then positif dalam masa person, sama, kan? itulah aku cakap aku tak cerita siapa-siapa. Okay. Sebab aku anggap kalau aku mula bercerita siapa-siapa, Tambah bermain di dia pikiran bertambah kau. bermain di pikiran aku. Tapi dalam masa yang sama, aku sudah start googling semua tu. Yalah. Aku start Google, aku start simptom-simptom tu kan. Macam bengkak apa semua tu kan. Aku start sudah, aku membaca sudah. Kau dah tanya, doktor berapa lama lagi saya ada? Tiada. Tiada. Tapi aku start sudah lah. Gitu. Dark joke begini kan. Boleh ya? Ini main-main saya untuk supaya hibur-hiburkan dia. Oke. Aku start Google lah. Kita anu ni kan ramai juga orang komplain dia bilang panjang betul kamu Bay. Sampai Flan pun cakap jangan kamu cakap lama-lama. Susah mau edit. 20 minit pertama kita cut, kita sambung di next punya segmen. Hari ini bercerita tentang Rahim aka Torabola yang didiagnose dengan satu penyakit yang kita tidak mau sebenarnya dengar pun penyakit itu. Dan saya ada Google juga about lymphoma ni, simptom-simptomnya, which we will share in the next segment. Betul. Dan banyak lagi yang kita mau kurik. Betul. Cerita pasal kurik, dia kena kurik juga. Apa yang dia kena Terus bersama kita lepas ni. Kau tahu. Katopod. Ya. Oke, kembali lagi. Kalau buat opening bah. Alright guys, kita kembali lagi bersama dengan saya Rahim dan juga Farish di dalam Kau tahu. Katopod. Ya. Oke guys. Kami sudah banyak cerita previous episode, kita cerita pasal Sabah, kita cerita pasal kawan kita Johan yang mana dulu dia Sabahan Malaysian, dia pergi ke US dan menjadi warga negara Amerika yang banyak empower juga, cerita-cerita itu empowering. Kita cerita pasal Padang pun ada. Cerita juga. Padang bersama Bospok pun ada, cerita dengan Rezam Shah tentang athletics di Sabah ini dan macam-macam lagi lah. Dan tentunya orang bilang tu what we try to achieve, bukan juga achieve from this podcast, bukan juga achieve lah, try to share adalah random stuff, benda yang tidak payah difikir dengan kepala otak ni untuk terlalu details, tetapi yang boleh dengar santai-santai saja. Kita mau inspire lah sebenarnya. Betul. Tapi hari ini kita a bit deep, a bit emotional sebenarnya. Nampak saya di luar ni saya macam senyum, sebenarnya saya emosi sikit. Macam habis topik sudah sebenarnya kan? Bukan, aku cerita takut pasal diri sendiri sudah. Enggak. Aku takut aku nak mula satu orang jadi host kan. Okay guys, so kita cerita pasal Rahim yang didiagnose baru-baru ini dengan satu penyakit. Belum lagi sebenarnya dia didiagnose. Untuk pengetahuan, earlier today dia pergi ambil result. Betul? Ya, betul. Tapi kau buat macam aku betul-betul sudah kena diagnose itu sudah. Cara dia. Supaya view, kita punya view dah berapa bah? Jadi mungkin ini view naik. Okay Rahim, before kau kasih cerita pasal result kau yang today, selepas yang you went in April apa semua, jadi doktor ambil darah saja, tapi doktor bilang tidak konklusif, dia kena lagi deeper mendalam dan kau dikurik. Apa yang dikurik tu? Coba cerita. Okey, dia macam aku cakap tadi lah, bila mula-mula dia suspek mungkin TB kan. Jadi bila kau kena suspek TB, diorang minta kau hantar sampel juga. Okay. Kalau TB ni senang saja sebab diorang hanya sampel kahak saja. Because one of the symptom kalau yang kena TB juga adalah bengkak di kelenjar di sebelah leher. Tetapi bila aku hantar sampel kahak, tidak ada apa-apa. tidak positif TB lah. So di sanalah bermulanya diorang untuk ambil yang lebih Deeper. yang deeper lagi yang. Jadi di sebelah sini aku ni ada bengkak limb nodes dia lah diorang panggil kan. And then yang ini doktor bilang kita akan ambil sampel. Okay. Dia ambil sampel, dia akan buat macam minor saja. Surgery. Okay. Minor surgery, tapi dia bukannya pembedahan. Okay. Semua tu macam orang ambil ada satu alat yang dia pakai. Incision nanti mungkin Flan boleh kasih masuk nanti gambar alat tu. Dia macam timbak sih bang di sini kau di leher kau ni. Dia timbak and then pak begitu ambil sampel isi. Oh okay. Ambil sampel isi and then sakit kah? Boleh tahan juga lah, tapi macam kena gigit semut lah. Okay. Lepas tu? Lepas tu dia akan hantar pergi lab ya. Okay, itu yang pertama. Itu dia punya fasa pertama. So datang result still tidak konklusif. Datang result dia cakap ini sampel kau ni sikit tidak cukup. Jadi dia bilang mau surgery. Dia bilang kita akan ambil lagi Deeper. Lagi dalam sikit. Pakai jarum yang lebih kurang sama tapi besar sikit. Okay. So? Okay, besar sikit. Jadi okay, kerana aku ada ketawa-ketawa cover line ni. Kau jangan kasih sedih. Okay. Lepas tu? Okay, jadi yang itu jarum dia lagi besar sikit. And then bila aku fikir macam hari itu enggak lah sakit sangat. Jadi aku steady je lah. Okay. Orang ambil lagi.
Okay, kali ini kalau sebelum tu dia ambil 3, ini kali orang ambil 5. Okay. Begitu. Okay. So ambil sampel, hantar lab lagi. Okay. Result? Result dia belum keluar lagi. Time tu. Ya, time tu. Berapa lama mau tunggu result from lab to result? Seminggu, 2 minggu? Lebih kurang 14 hari. Okay, 2 weeks. Jadi dia daripada sampel pertama, sampel kedua tu sebulan, lebih bulan kurang bulan 5, bulan 4, bulan 5, 6 gitu kan. Okay. And then kita pun sudah plan mau pergi Jepun. Okay. Jadi sebelum kita pergi Jepun, Okay. tiba-tiba doktor call, dia suruh datang. Okay. Dia suruh datang and then dia kasih tahu yang dia mau sampaikan lah. dia mau sampai next stage and semua. then lepas tu dia bilang kita kena buat operation. Okay. Operation masa tu bila dia kasih tahu tu operate untuk apa? Dia bilang untuk makluman kau, dia bilang yang di kau punya lymph node ni. Oh belum lagi sebab sebelum aku pergi dia cakap pasal operation tu, dia suruh aku buat CT scan dulu. Okay. Pergi CT scan. Suruh CT scan MRI lah kan. Jadi masuk lagi macam dalam gua tu. Okay. Jadi itulah yang sebelum kita pergi Jepun yang dia call. Okay. So dia kasih tahu based on kamu punya CT scan ni, dia bilang memang ada something lah dalam something di sini dan dia telah macam didapati ada lymph di dekat dengan dia paru-paru juga. Jadi yang ini dia bilang kita perlu buat operation. Okay, soalan saya, bila semua ni berlaku, before kau fly Japan dan selama benda ni berlaku lah April, May, kenapa kau nak stop bini kau atau family kau? Oh, even aku. Yalah, macam yang aku cakap tadi lah. Aku tak mau macam saya wife faham lagi kalau lah. itu benda-benda yang awal-awal tu mungkin nantilah. Tapi bila ini yang sudah macam a bit serious, doktor sudah kasih tahu begini-begini, why didn't you share with your ini? Masa tu masih lagi lah macam perasaan. Sebab aku macam ada ketidakpastian di sana. Jadi aku hanya akan Kau in denial masa tu. Tak ada lah bani. Itu salah satunya juga. Tapi yalah aku mau supaya bila aku fikir balik kan, macam dulu arwah bapak aku kan. Arwah bapak aku orang tak tahu pun yang dia sakit kanser tu. Selama 10-11 tahun 10 tahun, 10 ke 11 tahun begitu. Orang tak tahu pun. And then dia jalani hidup seperti biasa. Okay. Jadi actually I'm trying to do like that. Tapi dalam masa sama sekarang ni kenapa merubah fikiran kau? Okay, udahlah. Tapi dalam masa yang sama aku merasakan ada satu tanggungjawab dalam diri aku untuk aku beritahu yang terdekat because saya tinggal dengan orang bersama. Dan aku share dengan kau pun sebab kalau anything happen to me, kau boleh tolong tengok-tengok. Kau sudah Okay, faham. Okay, then kau flew to Japan. Betul? Ya. Where sepatutnya doktor bilang kita kena buat soon. Okay. Kan, betul ke tidak? Betul. Bila doktor kenapa kau buat aku macam merasa bersalah lepas tu? Baru kau kasih tahu aku masa di Japan yang kau ada semua perkara-perkara ni. Why did you do that? Kau tahu kan masa di Japan, untuk pengetahuan anda semua, dia kasih tahu saya ingat lagi masa di mana selepas kami tengok match YSCC. Okay, YSCC tim Luqman Hakim. Okay. Kami pergi ramai-ramai. Kami ada dalam 8 orang. Yang lain sudah pergi naik taksi untuk pergi satu restoran untuk dinner sama Luqman Hakim. Kami menunggu Grab. Saya sama dia, time tu lah dia cerita. Hospital tu di depan kita tu bang. Kiri tu. Sebab hospital tu lah aku cerita. Terus dia kasih cerita, oh sebenarnya bang aku begini. Baru aku macam yang, oh okay. So waktu lupa sudah aku apa mau tanya. Itulah. Kenapa begitu? Kenapa macam masa tu kau macam tidak kasih tahu aku dah dapat lah ni pergi aku mau pergi teruskan ini. Satu sebab macam aku mau rasa macam mau jadi macam bapak aku. Dia tak payah kasih tahu orang. Dalam masa yang sama aku berharap yang kan belum lagi full diagnose sebenarnya. Jadi aku berharap mungkin benda tu tidaklah. Jadi kalau betul-betul bukan. So tidak ada satu orang pun tahu. So kadang-kadang aku risau juga sebab nanti bila aku cerita begini orang macam orang bikin kesian ke atau layanan terus berubah dengan aku begitu. Kau ni bikin kesian. Iya kah? Itu yang aku rasa lah kan. Itu yang aku rasa waktu itu. Faham. Ya. So kami di Japan daripada 3 hari bulan Julai. Dan kita pergi naik Fuji seminggu, lepas tu pergi bola tour seminggu, dan kau balik Malaysia tanggal 16 Julai. So dalam lebih kurang 2 minggu lah di situ. Ya. Doktor tu
Dia tahu aku mau pergi Jepun. Sebab aku kasih tahu dia. So waktu dia telefon tu, dia cakap kita akan buat operation untuk ambil sampel tu dan kalau boleh kita akan remove, dia bilang. Sebab kita mau tengok lepas tu apa yang terjadi. And then kita mau kesan adakah ada sel kanser di dalam darah tu. Tetapi aku cakap sama dia yang kita mau pergi Jepun. Aku nak kasih tahu dorang yang kita mau naik Gunung Fuji. Itu salah kau ya. Ini untuk ini bukan salah saya ke apa. Saya pun tidak tahu, itu dia semua. Dia ada kena mengenai sama saya. Dia yang tiba-tiba mau pergi apa semua di sana baru dia kasih tahu saya. Tapi lepas tu aku cuma kasih tahu, dok, kalau saya main bola boleh kah? It's okay, dia bilang. You can play football. Jadi itu aku punya indikator yang kalau main bola boleh, dah kan naik Gunung Fuji boleh, dah boleh kan? Lain kau punya kontras ke sini. Okey, faham. So itu yang menyampaikan aku ke Jepun juga. Dalam masa yang sama aku mau jadikan benda-benda begini sebagai momen momen dan juga menginspirasikan. Faham. Sesiapa saja. Tapi masa tu sudah set kah? Like balik berapa hari bulan untuk buat the operation? Doktor cakap kau balik 16, kau jumpa saya 17, and then terus kita set 19 kita akan memang sudah tahu lah masa tu. Yeah. Okay, so we will tell deeper story about when he came back from Japan. Dia balik Japan, lepas tu dia jumpa doktor. Apa nama doktor kau jumpa? Dah balik kita nama doktor XYZ yang mengatakan okay, you have to go under the knife 19 hari bulan Julai, dan apa cerita dia. Betul. Dan juga sampailah di hari ini, which is today, kami rekod ni early August, dalam 7 hari bulan Ogos. Dan pagi tadi dia telah pun disampaikan berita diagnos sebenar, konklusif ke tidak tentang apa yang Rahim lalui. Okay, kita kembali selepas ini dalam Kau Apa Tahu. Kembali lagi bersama saya Faris Aziz. Saya Rahim. Tentunya dalam Kau Apa Tahu. Okay guys, di bawah saya ini ada QR code. Kamu boleh scan untuk kita. Tidaklah. Untuk apa? Itu sumbangan derma kah? Sumbangan derma. Lepas tu dapat duit kita buat apa? Kau tu kau lah travel. Okay guys, so kami bercerita sepanjang beberapa minit ini tentang apa yang dilalui oleh Tora Bola. Life changing experience kah? Sedikit lah. Adakah ini dalam usia kau 39 tahun ni antara perkara yang menakutkan kau dalam hidup? Sudah tentu sekarang. Ya? Ya. Banyak benda bermain di fikiran kau this past few months? Dari awal lagi, waktu aku pingsan tu aku start sudah. Antara yang bermain di fikiran? What if? Punya soalan? Anak aku kecil lagi kan. Okay. Benda-benda beginilah. Tapi itulah aku kurangkan membaca tu. Sebab makin aku membaca, makin banyak aku fikir. Apa yang keep kau positif dalam melalui hidup hari-hari? Bapak aku lah, roh bapak aku. Lagi? Dia walaupun sakit tapi tidak nampak macam sakit. Okay, lagi? And then dalam masa yang sama anak-anak as a motivation. Tiada nama aku dalam tu. Kawan-kawan supaya aku boleh terus di bahan. Okay. Untuk makluman kamu, aku ni jadi bahan dorang saja ni. Itu a true sign of a good friend yang boleh membahan each other tanpa merasa any sakit hati, tanpa mengambil hati, tanpa merajuk. Kalau ada sudah kawan yang start merajuk tu, bukanlah tu kawan namanya. Kan? Betul. We know our limits, we know where we stand. Kita tahu why we do such. Orang boleh panggil kuat membuli kau ni, tapi sebenarnya tidak. Yes. Macam yang itu lambang dia, simbol. If I can share with kawan-kawan kita di luar ni, bila kita travel, kerja dan hiburan kami bila kami pergi di situ adalah membahan sesama sendiri, but that makes the travel itself more memorable. Betul ke tidak kan? Macam buat kau ingat, buat kau ini membah. Ya, so macam dia selama kami naik Gunung Fuji, dia kena bahan cepat lah. Video dia kena ambil di bawah lambat lagi ni. Lepas tu gambar aku kadang-kadang kena upload warna hitam putih. Belum tiba masanya lagi. Tiada lah, kau pandai jual. Macam mau kasih buruk reputasi aku ni. Sudahlah, aku sudah clean, sudah viral ni. Aduh. Okay. Bukan lah. Okay. So let's go, we sambung. So you went under the knife, betul? Kena operate lagi dalam, deeper kena ambil. Ya, betul. Dan bila sudah kena operate tu 19 hari bulan tu, resultnya sepatutnya keluar dalam masa beberapa minggu. Dan bila keluar, betul. Apa yang diberitahu kepada kau? Okay, bila aku masuk ward, semula-mula doktor tu cakap ini adalah pembenahan kira macam minor juga. Macam kau sebagai pesakit luar saja. Okay.
Aku masuk 19 hari bulan jam 10 pagi and then start operation jam 2 petang. Jadi supposedly dia cakap operation ni tidak ambil masa yang lama because kita mau try to remove ataupun ambil sampel. Jadi bila aku masuk jam 2, isteri aku menemani aku hari tu. Sekali operate tu sampai jam 5 petang bang, 3 jam di dalam tu. Dan waktu operation tu aku memang sandi lah aku rasa sebab tidak dapat ambil sampel tu. Dia tidak full bios satu. And then dalam masa yang sama aku dengar bunyi-bunyi saja, bunyi gunting segala-gala macam tu kan. Tapi aku tak pengsan. Kau mamai lah masa tu? Tidak mamai-mamai sebab aku dapat merasakan kesakitan tu. So lebih kurang dekat 3 jam begitu. And then doktor decide, dia bilang oleh kerana kau punya operation ni terlampau lama, kau nampak exhausted, dia bilang penat, kami akan tahan kau lah 1 malam. So aku tidurlah di hospital malam tu. And then kenapa begitu lama? Because dorang tak dapat kasih remove itu limb nodes because terlampau dalam. So dorang ambil 5 sampel and then hantar ke makmal lah. Ada round lagi lah. Ada round lagi. Ya, ada proses-prosesnya lagi. Which kau baru dapat result hari ni? So aku sepatutnya dapat result tu 12 hari bulan. Aku punya next appointment adalah 12 hari bulan. Actually macam kami rekod ni minggu depan lah. Ya. Kita rekod 7 hari bulan. So minggu depan. Tapi doktor panggil awal. Tetapi selepas jahitan apa semua tu 8 jahitan aku gunakan. Lepas jahit sepatutnya aku buka jahitan 29, which is 10 hari selepas operation tu. Tapi aku kena infection. Aku send gambar dengan tu. Dia bila kau operation ni kan, dia kesan jahitan kau kena pergi dress hari-hari. Jadi bila kau pergi dress hari-hari, tengoklah keadaan. Kalau tidak ada jangkitan kuman, dia akan ikut seperti jadual lah. Tapi aku tak tahu apa sebab aku kena infection. Aku makan belacan kali. Mungkin juga. Dah bersih kali kau lap-lap tu. Tidak juga sebab aku pergi kau pergi dressing bukan kau sendiri. Okey, faham. Kau cakap aku tidak ni ya? Mungkin lah. Kadang-kadang kau bukan boleh tahan. Lepas tu so 28 hari bulan malam aku rasa macam lain macam demam kan. And then aku pergi lagi emergency tu. Aku hantar gambar dengan doktor tu cakap kau kena terus pergi. Dia bilang kita kena buka ni. Jadi malam tu bang kena korek aku punya bekas jahitan tu kan. Kena korek bang apa semua. Lepas tu jahitan tu dibuka and then orang tampal baru on antibiotik, bagilah ubat antibiotik. Saya suruh Zaid, bukan dia Zaid, dia kampul gitulah. Tapi mungkin orang mau jahit juga mungkin. Tapi oleh kerana kawasan tu sudah infection kan, mungkin tak sesuai untuk jahit kan. Mungkin gitulah. And then lepas tu dia kasih new date, tarikh baru 7 hari bulan, which is tadi pagi lah. Dan apa doktor bilang tadi pagi? Tadi pagi bila ya aku kabak-kabak aku bang. Daripada 2-3 hari lepas lagi aku macam-macam. Jadi aku text juga kau kan. Aku text juga kau kan. Untuk pengetahuan dia text saya for the past 2-3 days. Bang, nervous aku bang. Takut aku bang. Ini aku bang. Saya ni bukan juga pakar motivasi. Kita selalu bagi motivasi sama budak-budak main bola. Jadi saya gunakan motivasi main bola. Jangan kau risau, pergi final kita ni. Kalau dia happy. Jadi cara saya untuk dia memang setan kan. Dia punya jawaban. Pasal kalau kita serius sama dia, kita pun tak tahu macam mana kan. Kita bukan psikiatris. Jadi begitulah. And then bila aku jumpa doktor kasih tahu kita sudah dapat sampel kau punya ni. Dia bilang tapi kau punya ni memang negatif TB bukan TB. And then memang most probably cancer. Tapi dia punya result daripada sampel tu masih lagi non-diagnostic. Diagnostic tak dapat dipastikan. So kalau dia bilang cancer tu lymphoma ya. Itu. Which saya kau Google kah? Saya Google lymphoma. Dan saya mau tanya kepada kau. Dia bilang di sini lymphoma signs and symptoms. Antaranya unexplained fever, which kau kena yang pertama tu. Fever, kira fever lah tu. Kan? Aku rasa lah. Swelling of one or more lymph glands such as in the neck and or armpit. Yes, neck. Yang di situ. Swollen abdomen. Ada abdomen yang bengkak-bengkak selain daripada itu? Itu tidak. Tidak. Yang sana ada bengkak. Sana okey. Abnormal sweating especially at night? Tidak. Itu kau okey. Kadang-kadang saja. Dalam jimat. Tiredness?
Kadang-kadang ada rasa kadang. Tapi tiredness ni kita ni bila umur tapi walaupun tiredness tapi boleh sampai naik Gunung Fuji. Tapi itu saya mau kasih tahu. Ini pasal Gunung Fuji ya. Ini saya mau share sikit. Kami naik Mount Fuji, kami penat bahkan naik Mount Fuji sama betul. Siapa pernah naik Kinabalu pun tahu. Dan kami kembali ke Tokyo hari yang sama. Kami check in, kami Airbnb. Satu malam tu kami sudah turun tu terus tidurlah. Nanti malam saya cari makan. Memang penat. Besok dia bangun sakit badan apa semua macam lama ni. Tapi aku enggak kan? Kau pun sama juga semua. Aku masih ada gambar dia. Nanti saya share gambar yang di mana kami dah sehari selepas itu di mana kaki kami semua sakit. Tapi satu hari saja. The next day semua sihat sudah. Yes, betul. Kan? Betul. Bila kita buat jalan-jalan di Ueno Park tu kasih kita kena pergi lagi tu. Kena pergi lagi. Ya? Tunggulah. Okay. Sign symptom tiredness. Loss of appetite, kau tak selera makan? Kadang-kadang ada rasa. Aku rasa ada kurang makan juga sikit. Okay. Bruising or bleeding easily? Tak juga. Tiada. Okay. Weight loss? Itu ada. Okay. Kau daripada 93 kg masa puasa tu yang sekarang 80. 13 kg ya? Ya. Tiada exercise ke apa selain puji tu? Tiada. Frequent infection? Itulah satu kali tu. Ya. Cough, chest pain or problem breathing? Tak juga. Itu okay. Tiada. Cuma kadang-kadang degupan jantung tu macam kita main bola. Nervous. Kalau kita main bola normal benda tu. Tapi ini kita tidak main bola. Selalu nervous ya? Kadang-kadang tiba-tiba macam duduk. Kalau aku di sebelah kau tu macam kau nervous kan? Enggak. Kalau perempuan barulah. Rash or itching? Ada allergy gatal-gatal. Gatal tu biasalah dia memang gatal. Okay, so itu antara simptom. A few yang macam aku rasa macam yes. Okay guys, kalau kamu ada lalui simptom-simptom seperti ini, jangan kasih biar lama, jangan tunggu demam saja bani ambil Panadol, jangan. Go and check, okay? Tiada salah pun kamu pergi check. Kalau tiada apa-apa alhamdulillah, tapi kalau ada apa-apa at least you can orang bilang tu ketahui apa yang kamu lalui itu di peringkat awal. Betul? Sambung lagi. Okay, sambung. Yang tadi punya kan? So dia kasih tahu yang memang itu dorang mengsuspek cancer tu. Tetapi dorang belum dapat detect betul-betul. And then dorang akan bagi saya satu tarikh lagi, saya akan operation lagi. Untuk ambil yang lagi deeper. Dia tidak di limb tu. Dorang mungkin akan bagi full bius lah lepas ni. Lepas tu dorang akan check. Dorang mau kesan. Confirmkan and then dorang mau kesan di mana tu. Dari mana dia punya kalau betul cancer tu lah. So bila aku dapat dia bagi tahu aku Jumaat ni dia bilang kena operate. Terus aku bilang hari ni hari Rabu guys Yes, aku bilang belum lagi habis trauma aku yang hari tu kan ya. Hari tu, okay? So next week boleh kah aku cakap. Sabtu dia bilang tapi lagi cepat lagi bagus. So next week kau mau I'm decide lagi cepat lagi bagus lah. Okay. Supaya kita dapat tahu kan. Macam mana perasaan kau sekarang? Kau mesti share bang supaya orang tahu dan supaya kau luahkan supaya kita share sama-sama kau punya perasaan tu. Aku punya share sama-sama kau dalam perasaan tu of course kita rasa risau dengan ketidaktentuan masa hadapan kan. Tapi hidup kena diteruskan. And then kalau ada jalan terbaik kita pilihlah jalan terbaik tu. Gitu saja. Positif kau ingat apa? Bila kita pergi Japan next? Kita Subashiri kita sudah. Kita mau pergi Yoshida, mau pergi tempat-tempat lain lagi. Kita pergi tempat lain ni bang. Kita pergi apa tu? Di Gotemba punya lagi. Bukan. Tapi kita pergi Afrika. Kenapa pergi Afrika? Ada kawan kita di sana. Tanzania. Okay guys. Apa lagi kita mau share? So itulah yang kita lalui, itulah that's life lah orang bilang kan. Dan mungkin again daripada awal dia tanya saya bila saya tanya semalam Flan kasih tahu kami apa topik. Terus kami cerita sama dia, apa kita mau cerita bang? Dia bilang, kita cerita lah pasal kau. Dia bilang, pasal this is life, reality of life. Satu hari kita lalui benda-benda yang happy, yang seronok, family, this and that. Akan ada masa-masa yang kita sendiri tidak tahu, days like this yang kita lalui. Jadi it's normal, dan I think mungkinlah arwah beliau dulu dia ambil pendekatan tidak share, but I think juga like it's good for us to share to especially to the family. Dan orang bilang tu ada kawan-kawan, ada saja orang-orang di luar sana yang care dan yang want to be with you or whoever in this journey. Macam kau kasih sedap hati aku bah ni sebenarnya. Paksa bah kan. Nanti kau bilang, nanti kau message lagi kawan-kawan aku tak peduli aku bang. Aku kau ingat aku dah terasa. Okay.
Tapi iyalah sebenarnya bila aku decide, sebenarnya ramai juga kawan aku yang bila aku baru bagi tahu, orang cakap kenapa lah kau nak kasih tahu. Even ada yang bertanya patutkah kita email every staff, every department untuk kasih maklum lah apa yang kau lalui ni. Jadi aku cakap indah payah, aku bilang macam minta kesian pula aku cakap dalam hati aku lah aku cakap begitu kan. Tapi actually macam aku selalu cakap, kita ni jenis yang very positif. Kita ni bukan minta kesian, more of awareness and kalau kesian ni orang kita pergi tolong kami, bantu kami, kita enggak, that's not our intention. Kita to share, to kasih tahu. Bila kawan aku cakap bukan begitu, dia bilang supaya kawan bagi doa apa, dia bilang. Jadi bila dia cakap begitu, okay lah. Betul juga kan. Walaupun kita minta kesian, mungkin kita minta doa. Betul. Gitulah. Dan itulah. Aku pun dah tahu apa lagi mau cakap. Tapi begitulah. Habis sudah aku buat kata motivasi. belum Joko ni apa-apa. Masih lagi Joko sihat. Jadi boleh ketawa-ketawa lagi kan? Tadi masa doktor kasih tahu saya sama dia pegang tangan saya. So 15 hari bulan 15 hari bulan aku masuk kuat lagi. Okay. Jadi kita doakan Rahim. Mudah-mudahan lah semoga dia selamat sehat sejahtera. Dan untuk kita terus kopat tahu di episode banyak lagi episode yang kita mau buat. Banyak lagi tempat kita mau travel. Banyak lagi. Mungkin nanti kita akan panggil dokter aku tuh. Dokter boleh? yang buat aku. Saya bisa panggil dia. Okay. Apa dia buat sampai kena infection begitu? Enggak apa. Mungkin gitulah tuh kalau lain. Mungkin kau kurang mandi dulu. Mandi kau enggak bersih kan? Banyak lagi gunung kita mau naik, banyak lagi tempat bola, stadium kita mau cover, banyak lagi benda-benda yang kita mau inspire, banyak lagi benda yang kita mau contribute kepada negeri kita, kepada family kita dan diri sendiri. So, thank you very much guys. Hari ini cerita eksklusif untuk Tora Bola saja. Doakan untuk sentiasa sehat kepada semualah. Yes. Bukan saja dia, semua rakyat Sabah, Malaysia dan di mana-mana anda berada. Dan kepada yang sedang berjuang, mungkin ada yang sedang berjuang menghadapi kesakitan dan kesulitan. Kita jalani saja. Kita jangan langgar, kita jalani saja. Kalau tidak boleh jalan situ. Kalau kau lah ada one nasihat untuk bagi tahu orang-orang yang mungkin melalui macam kau. Ya, kita jalani saja kehidupan. Selagi mana yang kita mampu jalani, kita jalani. Kalau kita tidak boleh jalan sini, kita jalan situ. Person. And then mungkin juga ada kawan-kawan, family yang bagi selalu kata-kata semangat. Macam mana orang yang macam yang sendiri atau yang tak berapa positif untuk menjalani itu. Ini aku teringat ada satu kata-kata. Okay. Dia bilang kalau kita sampai begitu kita fikir, dia bilang janganlah lupa. Kalau kita punya umur 39 tahun, mungkin Tuhan sudah bagi kau 38 tahun sehat. Okay. Tapi dia baru mau coba kasih kau sakit dalam 1, 2 ke 3 hari. Jadi kalau kau bersyukur dengan kehidupan 38 tahun kau, maknanya kau harus bersyukur dengan ujian yang kau dibagi. Siapa bagi ini? Saya simpan sendirilah. Okay, nanti PM ya. Iya, nanti saya simpan. Okay, guys. Thank you very much. That's Kato episode untuk minggu ini. Apalagi minggu-minggu depan kami mau share. Betul. InsyaAllah kami berdua akan terus berada di sini untuk kasih kawan sama kamu. Kalau kamu ada input, ada ideas, ada orang bilang tu pandangan, apa lagi? Ada kritikan, kami terima dengan hati terbuka. Komen saja. Yeah. Share, please share this video untuk spread positivity dan spread awareness juga. Like, share dan kasih panjang-panjangkan kepada kawan-kawan yang lain. Bersama saya Faris Aziz, saya Rahim. Kita jumpa lagi di next episode of Kau Apa Tahu. Belum ada lagi sponsor kita. Nanti aku mau buat dulu black and white punya sponsor belum ada lagi. Aduh.